Okey, assalamualaikum kepada semua anak murid teacher. Teacher ucapkan selamat bercuti. Cuti-cuti juga, tapi pelajaran jangan lupa. Okey, teacher akan terus menghantar video perbincangan soalan-soalan yang lepas. Okey, teacher harap kamu semua tengok ya, sebab teacher rasa baru ni ada yang tak tengok, especially kelas tahun 6 Albiruni. Kenapa ya? Teacher tengok ada 14 view je. Alah, sian teacher penat-penat buat. Nanti tengok ya, ingat belajar ni tidak akan berhenti. Selagi kita hidup, kita belajar. Study till die. Okay, selamat bercuti. Bye-bye. I love you all. Bye.